Tuan-tuan, duduk, telefon. Abang ada kahwin lain, ini isteri abang. Berapa lama bang? 25 tahun. Ya Allah, ustaz, ustaz bayangkan. Masa tu apa? Tak tahu nak cakap ustaz. Saya kata lama pula lah sesi dialog ni tuan-tuan. Ustaz bayangkan saya sayang dekat dia, jaga dia 25 tahun. Dia madukan saya ustaz. Saya tak boleh terima ustaz. Habis tu apa kau buat malam tu? Saya halau dia ustaz. Abang pergi rumah dia bang. Saya tak nak tengok muka abang sini. Habis tu dia pergi ustaz. Seronok je dia pergi. Ingat ke dia tak pergi? Dia pergi ustaz. Habis tu malam tu macam mana? Akak rasa sunyi saya. Rasa macam macam ditipu tau. Jadi akak ambil air semayang, akak ambil wuduk, akak semayang, akak baca Quran, akak buat malam tu. Baru akak rasa tenang ustaz. Akak rasa tenang selama ini, akak layan dia je. Akak tak pernah layan Allah. Bila akak ada masalah, akak layan Tuhan, akak semayang, akak baca Quran, akak rasa ya Allah tenangnya jiwa ustaz. Besoknya akak puasa sunat ustaz sebab dia tak ada. Lusanya baru dia balik, akak layan dia. Akak layan dia pula ustaz. Tunggin dia balik rumah madu ustaz. Akak semayang balik ustaz untuk Tuhan. Ya Allah ustaz, tenangnya ustaz. Habis itu apa masalah akak? Akak nak minta ustaz bagi tahu pada orang dalam ceramah ustaz. Kalau nak rasa tenang, biar suami kahwin lain. Dan kita semayang malam, insyaAllah tenang. Saya menyampaikan amanah ni akak ya. Rasa berdosa kalau saya tak sampaikan kepada akak tau. Jangan marah saya, marah makcik. Hai, assalamualaikum. Terima kasih kerana menonton. Nama saya Kamarudin. Jangan lupa ya, subscribe channel saya Online Majlis Ilmu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Terima kasih kepada Ustaz Abdul Halim yang saya hormati seluruh ahli-ahli jawatan kuasa dan pegawai-pegawai surau, muslimin dan muslimat, mudah-mudahan dirahmati, diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Tadi dibacakan ayat qu anfusakum wa ahlikum nara. Peliharalah diri kamu dan ahli keluarga kamu daripada api neraka. Okey, yang pertama sekali tuan-tuan, pertama kali saya hari satu jam dia orang letak atas meja ni. First time saya tuan ni. Saya dah ceramah 29 tahun. Inilah satu jam dia pun letak kira ni. Perli ke apa ni tak tahu tuan-tuan. 29 tahun yang ni dia orang letak kira hebat tuan. Baik. Allah Ta'ala kata qu anfusakum, pelihara diri kamu. Apa makna diri? Diri daripada hujung rambut sampai hujung kaki. Tu diri, diri kita. Dari hujung rambut kita ni sampai hujung kaki kita. Allah kata jaga. Jangan sampai disentuh api neraka. Allah sebut banyak kali dalam Quran tuan-tuan. Wala tarkanu ilal ladzina zalamu fatamassakumun nar. Jangan kamu cenderung pada orang yang zalim, nanti kamu disentuh api neraka. Bukan setakat diri kita. Apa-apa benda saja yang boleh menyebabkan kita jadi susah di hari kiamat, Allah Taala pesan jaga. Maknanya bila faham diri kita, hujung rambut kita ni, jangan buat sesuatu yang menjadikan kita ni dihumban di dalam neraka. Sebab tu dalam Islam, rambut ni pun ada peraturan dia. Jangan duk gunting rambut, jangan duk buat rambut, jangan duk buat style orang Islam. Style rambut kita orang Islam sama dengan orang yang bukan Islam. Sebab ada orang kata ustaz rambut aje pun ustaz, oh, ikut suka saya lah. Nak buat mohawk ke? Nak buat pang ke ustaz? Rambut saya, memang rambut kamu. Tapi rambut kamu tu akan dipersoal di hari kiamat. Sebab hari ni tuan-tuan, saya jumpa baru ni di Bukit Bintang. 5 balon ayam atas kepala. Malam pergi ke mana budak ni? Rambut tu dia geng. Ini kalau semayang di surau kita ni, kompom dia cocok punggung kita. Kalau dia rukuk, terkejut ni tuan-tuan. Nak pakai kepiah pun tergantung tuan-tuan.
Dalam Islam, dia tidak boleh membuat potongan rambut macam potongan orang yang bukan Islam. Adat agama mereka, kepercayaan mereka. Turun lagi tuan-tuan, kepala kita. Jangan duk fikir dalam otak kita ni. Satu fikiran yang dipanggil sebagai su'uzon. Buruk sangka, buruk sangka. Yang ni pun menyebabkan kita dihumban dalam neraka. Alhamdulillah tuan-tuan, ni kali kedua saya main di surau tuan-tuan. Kali pertama di Padang. Kali kedua dalam rekod tak apa. Berapa ramai orang yang masalah kita ni, orang surau. Orang surau, orang mengaji, orang masjid, orang penceramah. Apa masalah kita? Cabaran kita apa? Cabaran kita ialah suka pandang negatif pada orang yang tak datang. Cabaran kita, kita rasa kita ni lebih baik daripada orang lain. Tu cabaran kita. Ni makcik-makcik ni. Cabaran kita ni duk tengok orang tak pakai tudung. Kita pula bertelekung sampai ke lutut. Kita rasa kita lebih baik pada hak tak bertudung. Tu cabaran kita, otak kita. Saya pergi ceramah satu masjid dulu. Di Hulu Kelang lama dulu. Ada satu perempuan. Dia tak bertudung. Main dengar ceramah saya, duduk tepi pintu. Makcik-makcik yang datang bertelekung ni, dan tahu nak ke masjid, kenapa tak bertelekung? Marah makcik tu. Datang lah ni, ya Allah astagfirullahalazim, tutup aurat. Makcik-makcik bawang masa tu. Masa tu tak ada lagi, persatuan makcik bawang tak ada lagi, bau je bawang ni. Tuan-tuan, perempuan tu, Cina dan tidak Islam. Dia tak Islam. Dia main duduk kaki lima lah. Yang masuk tu tak ada siapa kata. Apa khabar makcik? Apa khabar kak? Tak. Ya Allah tak tutup aurat. Apa nak jadi? Nampak tu. Padahal dia tak Islam. Dia main dengar ceramah saya. Ni yang saya katakan tadi. Masalah kita ni otak kita, pemikiran kita. Macam nak datang bulan Ramadan nanti buat tim tadarus. Pukul 9:30 datang surau. Bawa Quran, bawa beg, semayang sunat duha, tadarus Quran. Sampai pukul 11. Turun-turun keluar daripada surau. Nyembang. Sinap. Tak masuk ke? Dia mana masuk. Tahun lepas pun tak ada masuk tadarus. Tahun ni pun tak ada. Tak tahulah. Rugilah tak ambil peluang kan? Yelah. Sebaik baik kita masuk tinta tu. Iyalah. Dia tak tahu yang nap tu bila mak dia lumpuh. Nap tu duduk di rumah, mak dia lumpuh. Dahlah lumpuh, nyanyuk pula. Sebab tu dia tak masuk tim tadarus. Sebab dia masuk tim mak dia yang nyanyuk. Kalaulah saya masuk tim tadarus, Ustaz. Tiap-tiap pagi kena tinggal mak saya 3 jam, 4 jam dia menangis, Ustaz. Kadang dia makan taik dia sendiri, Ustaz. Oi. Tapi sebab kadang-kadang kita rasa bahawa kita lebih baik daripada orang. Kita duk condemn orang, condemn orang, condemn orang. Dia penyakit. Tengok Ustaz Ghazim pakai suku hitam, baju pula petak-petak ni. Ustaz ni ke apa? Lain macam penceramah malam ni. Jumpa baju buruk tak mana ni. Sebab saya tahu dah malam ni ada aircon. Sebab tu saya pakai baju ni. Tak sejuk sangat tuan-tuan. Pakai kompon ni sejuk lah tuan-tuan ni. Tuan-tuan, jaga otak. Makcik yang Cina tadi ni. Dia ikut saya 2 bulan. Sampai kuliah subuh pun dia ikut. Satu hari saya ceramah di Batu Kurau. Taiping. Anak dia telefon. Ustaz, mak saya nak masuk Islam. Dia minta Ustaz Islam boleh. Saya di Taiping bang. Abang di mana? Johor. Kemudian dia telefon lagi, Ustaz, mak saya sekarang dekat hospital, Ustaz, sakit. Saya kata ambil pejabat agama ke siapa ke datang jelah tu imam mana pun islamkanlah dia. Alhamdulillah anak dia telefon, Ustaz, mak saya dah Islam. Sekarang mak saya minta nak bubuh nama, minta Ustaz yang bubuhkan nama. Tuan-tuan, lepas saya bubuh nama dia, mak dia koma.
Lepas saya bubuh nama mak dia tu, mak dia koma. Lepas koma tuan-tuan 2-3 hari meninggal. Masuk Islam koma, lepas koma meninggal. Agak-agak makcik ni pergi mana tuan-tuan? Mana lebih baik daripada makcik bawang tadi? Apa nak jadi ni? Nampak tuan-tuan? Yang dia Islam. Sebab tu kena jaga. Allah Ta'ala sebut jaga otak. Benda hak paling berat sekali di sini. Mata, hidung, mulut, telinga. Ni. Di antara dua mata ni kena jaga ni. Di antara dua dahi kita, nama dia mata. Jaga ni, jangan duk tengok benda haram, jangan duk hidup benda haram, jangan duk cakap benda haram, jangan duk makan benda haram, jangan duk dengar benda haram. Ku anfusakum, jaga diri kamu sampai ke kaki, jangan melangkah ke tempat yang haram. Siapa yang boleh jaga diri dia tak terlibat dengan benda yang haram, syurga untuk dia. Termasuklah isteri dia pun dia kena jaga, anak-anak dia pun kena jaga. Ku anfusakum wa ahlikum nara. Tuan-tuan dirahmati Allah, sebab tu yang dikatakan keluarga bahagia ialah sama-sama kita jaga keluarga kita, isteri kita, anak-anak kita daripada api neraka. Itulah nama dia keluarga bahagia. Bukan keluarga bahagia ni pagi-pagi Ahad besok pergi jogging, Sabtu keluarga jogging, sampai tengah jalan, isteri dah tak larat jogging, suami dukung pula jogging, bahagianya. Tu bukan bahagia seksa, tuan-tuan nama dia. Bahagia maknanya ialah sama-sama kita syurga di hari kiamat. Baik, persoalan dia. Cakap untuk bahagia memang senang. Cakap untuk dapat kebahagiaan ya Allah. Lepas-lepas kahwin berjanji macam ini. Janji tabang. Tahu, janji seduk semati tahu. Janji, janji. Tuan-tuan cakap memang tambah baru kahwin. Bahagia sangat. Cuma masuk bulan ketiga. Cuma masuk bulan keempat, tahun keempat. Banyak masalah akan sampai. Yang mengganggu kebahagiaan kita ialah masalah. Semua orang ada masalah. Tuan-tuan, yang datang malam ni, yang bercakap sekarang ni pun semua ada masalah. Ada masalah penyakit. Saya ceramah di satu tempat. Satu perempuan tengah-tengah saya ceramah menjerit. Masuk hantu. Saya lari. Saya kira orang suruh saya jampi. Saya tak mahu pandai-pandai dia lah. Tuan. Ramai yang masuk syifat-syifat ni pergi berubat. Masalah. Ada yang pengsan. Siang hari ceramah. Pengsan. Tengah-tengah ceramah pun gelungsur pengsan. Panggil ambulan. Apa hekak ni? Hypo. Kencing manis pula dah tuan-tuan. Yang paling saya tak boleh lupa, saya ceramah, ada 10 kematian sepanjang saya ceramah. 10 orang. Dia datang melawat sekolah saya, dia duduk depan sekali. Pun tumbang. Hantar ke hospital, doktor kata meninggal. Mandi di sekolah saya, semayang di sekolah saya, hantar balik naik van, balik ke Perlis. 10 orang sepanjang saya ceramah tuan-tuan. Yang paling dahsyat di Johor. Dua suami isteri meninggal. Aksiden, habis ceramah je. Langgar adik Cina mabuk tuan-tuan. Tuan-tuan, pengalaman-pengalaman ini masalah. Masalah ini akan datang kepada kita. Sebab kita adalah makhluk. Makhluk ini masalah kita. Kesihatan, keuangan, masalah anak, masalah isteri. Cuba tanya akak-akak. Seronok tak kahwin? Rupa ramai yang jawab, menyesal ustaz. Tahu. Kalau tak kahwin, tak apa ustaz, menyesal ustaz. Kenapa? Tahu lah ustaz. Anak ada? Ada, 8. Wuih, dalam masalah pun 8, itu bukan masalah. Bah. Dalam masalah pun 8. Cuba tanya abang-abang ni, macam mana kahwin? Okey ke? Tahu lah ustaz, pening kepala. Nampak jawab, cara jawapan tu pun dah tahu masalah. Semalam saya ceramah di Mersing. Saya tak sempat nak balik ke Ipoh. Pagi ni ada lawatan ke Ipoh. Ke sekolah saya. Saya tak sempat nak balik. Penat sangat saya kata. Saya nak tidur kat Mersing. Saya sampai sini pukul 4:30 tadi dari Mersing. PA saya telefon ustaz. Ada orang Singapura datang. Dia bagi surat dekat ustaz. Tebal suratnya ustaz. Saya kata buka lah baca.
Boleh Ustaz? Boleh. Bukan surat cinta pun. Saya dah tahu dah surat masalah. Baca-baca-baca dia kata, Ustaz minta tolong, anak dia dah sebulan tak balik ke rumah. Dulu, waktu tak ada anak, sibuk cari anak. Tengok penyanyi dah 12 tahun kahwin, baru dapat anak, abang nampak tu. Ha. Siti dah dapat anak dah abang. Ha. Kita bila lagi bang? Contoh, tuan. Sibuk nak dapat anak. 2 tahun kahwin, tak ada anak, mak mertua dah bising. Asyik aku je mengandung, kamu bila? Kata mak ni. Astagfirullahaladzim, mak mertua pun subuh lagi tuan-tuan. Ni makan nyonya benar mak mertua ni. Bila dah dapat anak, sekarang cuba tengok. Tak tidur malam pula mak. Anak tak balik, anak lari pada rumah. Ada anak yang kahwin dengan orang muka Islam, lari duduk di Amerika tuan-tuan. Datang jumpa saya Ustaz, tolonglah selamatkan Ustaz, anak saya lari Ustaz, oi, kahwin dengan orang putih Ustaz, oi, duduk di mana, Amerika Ustaz, oi, di belakang dia, oi, belakang. Tolonglah Ustaz, oi, makcik tak tahu nak buat apa Ustaz, oi, yelah makcik, oi, saya mukai sekali lah, apa yang saya boleh buat doa, ni masalah kita sekarang. Sebab itu abang-abang yang dirahmati Allah, saya ada masalah, tuan-tuan ada masalah, Tok Imam pun ada masalah, Ustaz Halim pun ada masalah. Apa masalah dia? Saya panjang pula. Bila pula dia nak cakap tu masalah dia sekarang? Ada 4 jalan penyelesaian yang Allah Ta'ala suruh kita buat bila kita ada masalah. Khususnya tadi kita bincang masalah dalam keluarga. Suami kita, isteri kita, mak mertua kita, anak kita. Allah Ta'ala sebut dalam surah Ar-Ra'd ayat 22. Wallazina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim. Allah Ta'ala sebut apa pada kita? Orang yang bila Allah Ta'ala uji, Allah Ta'ala sebut apa? Dan mereka itu sabar menghadapi ujian kerana mengharapkan keredaan Allah. Wa aqamus salah, dan mereka mendirikan salat. Wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah, mereka menafkahkan harta mereka secara sembunyi-sembunyi atau secara terang-terangan. Wa yadra'una bil hasanati sayyi'ah, mereka menolak kejahatan orang lain dengan kebaikan. Ulaika lahum uqbaddar, Allah Ta'ala akan memberikan pembalasan pengakhiran yang baik kepada mereka. 4 solusi tuan-tuan. Siapa pun, apa pun masalah yang dihadapi, 4 solusi ini tuan-tuan pegang. Jangan duk cari yang lain dah. Allah Ta'ala bagi kepada kita apa? Penyelesaian kepada setiap masalah. Masalah di surau. Ni banyak masalah di surau ni. Berapa banyak surau tuan-tuan dulu kosong, bodoh surau, kecil, tak ada siapa nak. Datang jatang kuasa bertungkus lumus cari duit, bangunkan surau. Cantik surau. Aircon lagi. Bila dah cantik, duit pun banyak sebab aktiviti banyak, orang sedekah. Bila dah banyak duit, surau pun dah cantik, berebut pula jatan kuasa. Jatan kuasa yang bertungkul lumus sekarang terpinggir. Naik pula yang baru. Tok Imam pun dipecat. Sekarang semayang Jumaat di rumah. Merajuk Tok Imam tu tentu bayang kan. Ni bukan di sini lah, di Afrika. Sabar. Kecewa tak? Kecewa Ustaz. Waktu kita susah cari dua macam-macam Ustaz, dia orang peluk tubuh je Ustaz. Tapi bila semua dah siap Ustaz, ni dia ada pakau Ustaz. Apa punya cerita malam ni, apa punya. Sabar bang. Allah Ta'ala sebut, semua ada masalah. Tuan-tuan di sini yang difitnah. Berapa banyak yang difitnah? Akak-akak tu yang difitnah, yang dikutuk. Berapa banyak yang difitnah, dikutuk? Sabar. Saya bila baca ayat ni, saya seronok tuan-tuan. Sebab saya, berapa banyak orang kutuk saya. Ustaz Kazim pencacai. Ustaz Kazim pemakan dedak. Masa bila saya makan dedak tuan-tuan? Saya tak pernah makan dedak. Nasi pun jarang. Sekarang saya makan chicken chop tuan-tuan. Saya makan chicken chow, saya makan ikan steam je. Ikan steam pula dah. Ikan masak steam, ikan steam pula dah tuan-tuan. Tuan-tuan, nombor satu, bila tuan-tuan menghadapi masalah, Allah beritahu apa? Sabar. Sabar ni tuan-tuan, teruskan ibadat.
Kita dah tak jadi imam, orang pecat. Datang semayang sebab aku semayang bukan kerana Allah, bukan kerana manusia. Aku semayang bukan sebab aku ada jawatan. Aku semayang sebab aku hamba Allah. Ni dia nama dia wajhillah. Aku buat kerana Allah. Walaupun ada orang menghasut. Tak patutlah dia orang masjid dah siap semua, dia orang ambil alih, tak patutlah. Ni ada ni nama dia penghasut. Jumpa pula Tok Imam. Kalau saya jadi Tok Imam, saya bakar ayam masjid ni Tok Imam. Jahat betul tuan-tuan orang jenis ni. Sabar, relax, tenang, senyum, sabar. Sebab tu kalau kita ada masalah dengan isteri kita, sabar. Apa Nabi Muhammad tidak ada masalah dengan isteri baginda? Ada juga. Nabi Muhammad sabar, datang ke masjid, rehat. Tuan-tuan ingat isteri Rasulullah tak pernah tepis tangan Rasulullah? Pernah tuan-tuan. Tapi Rasulullah sabar. Sebab tu abang-abang, kalau isteri abang-abang tepih tangan tu, kita balung sepak lagi kan? Ya, sabar. Adakah boleh selesai dengan sepak? Tak selesai. Buatnya bisu isteri kita. Lepas-lepas sepak lari je. Dah. Dah 6 bulan pula duk urut-urat. Tak pasal tuan-tuan. Sabar. Ada masalah sabar. Dengan anak sabar. Nak buat macam mana makcik? Oi, sabar. Tak tahu lah ustaz. Oi, sabar lah. Ustaz, anak saya nak kena gantung ustaz. Nak kena gantung sebab ngedar dadah. Datang jumpa saya. Sabar makcik. Oh, macam mana? Kalau makcik pandang baik, kuman-kumannya makcik jumpa dia nanti suruh dia taubat. Sebab dia dah tahu nak mati. Untunglah. Dia taubat siang malam. Lusa nak meninggal. Dah bagus. Dah tahu nak mati bila. Taubatlah. Minta ampun ya Allah, ya Allah. Minta ampun ya Allah. Taubat ya Allah. Kan bagus mati sebelumnya taubat. Jadi abang-abang kalau rasa nak taubat sebelum mati, kena ganja ke dadah ke insya-Allah. Sempat taubat insya-Allah. Yang kedua, Allah Taala kata bahwa aqamus salah. Bila kita ada masalah solat. Ni tuan-tuan, masalah dengan suami, akak-akak masalah dengan suami semayang. Baru bahagia. Ini mengadu ke jiran sebelah, mengadu kat dalam Facebook. Apa punya jantan. Tulis dalam Facebook. Inilah suami aku, jantan tak guna. Aku pun heran macam mana aku boleh terima dia. Satu Malaysia baca, tuan-tuan. Satu dunia baca dia. Cuba bawa semayang. Yang ni yang berlaku pada satu makcik. Datang jumpa saya semata-mata nak mengadu pada saya, suami dia kahwin lain. Selama 25 tahun. Dan tak bagi tahu kepada dia yang dia telah dimadukan selama 25 tahun. Macam mana boleh bocor? Handphone. Mesej masuk. Abang, malam ni datang tak? Suami dia keluar bilik dia tanya, abang, ni siapa punya mesej? Ya. LAP, Lembaga Air Perak. LAP, Lembaga Air Perak. Silap sen lah ni. Ya ke bang? Betul ke bang? Cuba bangkok tengok. Abang kata silap-silap lah bang. Abang nak cuba bangkok tengok. Betul ke tidak bang? Tuan-tuan duduk. Telepon. Abang dah kahwin lain. Ini isteri abang. Berapa lama bang? 25 tahun. Ya Allah ustaz, ustaz bayangkan. Masa tu aku tak tahu nak cakap ustaz. Saya kata lama pula lah sesi dialog ni tuan-tuan. Ustaz bayangkan saya sayang dekat dia. Jaga dia 25 tahun. Dia madukan saya ustaz. Saya tak boleh terima ustaz. Habis tu apa kau buat malam tu? Saya halau dia ustaz. Abang pergi rumah dia bang. Saya tak nak tengok muka abang sini. Habis tu dia pergi ustaz. Seronok je dia pergi. Ingat ke dia tak pergi? Dia pergi ustaz. Habis tu malam tu macam mana? Akak rasa sunyi. Saya rasa macam ditipu tau. Jadi akak ambil semayang, akak ambil wuduk, akak semayang, akak baca Quran, akak buat malam tu. Baru akak rasa tenang ustaz. Akak rasa tenang selama ini, akak layan dia je. Akak tak pernah layan Allah. Bila akak ada masalah, akak layan Tuhan, akak semayang, akak baca Quran, akak rasa ya Allah tenangnya jiwa ustaz. Besoknya akak puasa sunat ustaz sebab dia tak ada. Lusanya baru dia balik, akak layan dia. Akak layan dia pula ustaz. Tunggin dia balik rumah madu ustaz. Akak semayang balik ustaz untuk Tuhan. Ya Allah ustaz, tenangnya ustaz. Habis itu apa masalah akak? Akak nak minta ustaz bagi tahu pada orang dalam ceramah ustaz. Kalau nak rasa tenang, biar suami kahwin lain.
Dan kita semayang malam, insyaAllah tenang. Saya menyampaikan amanah ni akak ya. Rasa berdosa kalau saya tak sampaikan kepada akak tau. Jangan marah saya, marah makcik. Yang ketiga, Allah Ta'ala pesan apa kepada kita? Wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya. Kalau kita ada masalah, penyelesaian kepada masalah ialah menafkahkan harta kamu secara sembunyi wa alaniya dan secara terang-terangan. Alaniyah ni kita sebut iklan, terang-terang. Nuh, siang tadi di Padang, kita cari dana untuk surau. Kita cari dana untuk bulan Ramadan, ihya Ramadan. Tuan-tuan ada masalah, bagi kat surau. Ni tuan, bulan Ramadan saya ambil 2 malam. Mudah-mudahan keluarga saya bahagia. 2 malam apa? 2 malam iftar. Dah penuh dah, apa nak iftar lagi? Dah 30 hari penuh. Kalau gitu saya ambil subuh, sahur. Sahur saya ambil, 10 malam saya ambil. Ay, tadi 2 malam naik pula. Habis tu sahur tak ada orang tadi. Banyaklah dapat bahagi-bahagi dia. Tuan-tuan, ni bulan Ramadan dah nak sampai pada kita. Kita bersedekah itu menyelesaikan masalah anak-anak kita. Allah bantu kita. Sebab tu saya seronok tuan-tuan bila Wakaf An-Nur datang. Ajak kita wakaf, buat masjid, buat klinik Wakaf An-Nur, buat sesembah, bantu anak yatim, bantu fakir miskin, bantu asnah ibu tunggal yang miskin. Tuan-tuan, wakaf kepada mereka, kadang-kadang dengan wakaf itu menyelesaikan masalah tuan-tuan. Yang kadang-kadang kita tak nampak macam mana jalan penyelesaian dia. Tiba-tiba tuan-tuan, jalan penyelesaian itu datang dengan bantuan Allah tanpa kita duga. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, yang keempat. Bagaimana nak menyelesaikan masalah kita? Tolaklah kejahatan orang dengan kebaikan yang kita buat. Orang kutuk kita, alhamdulillah, kita baik dengan dia. Dia kutuk kita, bila dia sakit, kita tolong dia. Dia fitnah kita, bila dia accident, kita bantu dia. Orang yang menolak kejahatan orang lain dengan kebaikan, kata Allah, kami balaskan kepada mereka dengan pembalasan yang baik. Pembalasan yang baik itu bukankah nama dia sakinah? Bukankah nama dia bahagia? Keluarga yang baik, keluarga yang bahagia. Jadi tuan-tuan, salah satu intipati untuk mendapat keluarga yang bahagia ialah nafkahkan harta yang Allah beri kepada kita balik kepada Allah, sama ada sedekah, zakat ataupun wakaf dan lain-lain. Wallahu'alam. Terima kasih Al-Fadhil Datuk atas pencerahan yang cukup baik tadi. Ini saya pun dapat satu WhatsApp Datuk, daripada kawan saya Cina. Dan dia ni boleh tahan cantik dan masih single. Jadi dia kirim salam kat Datuk. Sebab dia tengok Facebook saya, ada gambar saya dengan Datuk. Dan dia memang minat sangat kat Datuk. Dia kata ni, wah, UHH dan Duke, kirim salam please. Datuk nak jawab tak? Belum Islam lagi. Jadi tua ke muda? Lebih kurang Datuk lah, taklah tua. Lah tua tak payah lah. Okay, saya harap kawan saya dia dapat tengok lah apa dia cakap ni. Okay. Gurau-gurau. Okay, Datuk. Sebagaimana minggu lepas tu, saya di Johor Bahru, saya diberi peluang untuk berforum dengan Ustaz Hanafiah Malik. Seorang rider dan juga pendakwah yang juga terkenal dengan kehebatan yang menyampaikan mesej dakwah dan sebagainya. Dan kita semua tahu Ustaz Hanafiah Malik ni dia dah terkena kanser stage 4. Okey. Dan doktor pun dah bagi dah dia tarikh mati. Tarikh mati pada bulan Januari 2018. Maknanya tahun lepas lah. Tapi sampai sekarang beliau masih lagi aktif hidup, malah menyampaikan dakwah, dan dia boleh turun JB pergi ke Penang dan sebagainya naik motor lagi dengan dia punya team dia. Jadi saya tanya dengan dia, apakah rahsia? Dia kata pergi ke, dia dapat rawatan macam biasa, jumpa doktor macam biasa, makan ubat macam biasa, pergi kemoterapi macam biasa, semua dia buat. Cuma satu lagi benda yang dia buat ialah dia berinfak, menderma dan berwakaf. Jadi dia kata memang itu rahsia, antara rahsia menyebabkan umurnya jadi panjang yang sepatutnya dah tak ada lagi, tapi dia tetap berwakaf. Dan dia pun ada buat macam-macam, dia nak wakafkan surau atas nama mak dia, dan dia buat ni, dan dia pun juga menunaikan wakaf bersama dengan wakaf saham Lakin Sentral dan wakaf An-Nur, alhamdulillah. Jadi kaitan dengan tajuk kita pada malam ni Datuk, boleh tak, tadi Datuk dah kupas sikit dah tentang
apa ni, bagaimana masalah keluarga boleh diselesaikan, salah satu caranya ialah dengan berinfak. Jadi mungkin Datuk boleh ceritakan sikit pengalaman Datuk dalam dunia dakwah dan wakaf ni, bagaimana benda ni boleh mengubah hidup kita insya-Allah. Jom silakan. Tuan-tuan yang dirahmati Allah. Saya ada pusat pendidikan saya sendiri, nama dia Pusat Pendidikan Al-Barakah di Ipoh, Perak. Tuan-tuan, sepanjang saya buat sekolah saya bermula daripada 2006 beroperasi, 2005 mula dibina, 2004 didaftarkan, 2005 dibina, 2006 beroperasi, dan sekarang maknanya beroperasi selama 13 tahun lebih kurang. Dulu saya mulakan sekolah saya dengan 16 orang pelajar. Sekarang pelajar saya mencecah 1,000 orang. Dulu yang duduk di pondok saya 8 orang. Sekarang yang duduk di pondok saya 400 orang. Yang paling jauh datang daripada Syria. Daripada Syria datang. Daripada Yaman duduk di sekolah saya. Yang pernah duduk, yang belajar daripada Amerika. Mak Saleh, perempuan. Masuk Islam, terus duduk di pondok saya. Lelaki perempuan? Ya, perempuan. Umur? Belum kahwin. Oh, Alhamdulillah. Tapi sihatlah. Ha. Sihatlah. Yang tak faham, faham. Tak faham, sudah. Kalau kerusi ni tak muat ni, tuan-tuan ni. Sihat. Kalau ustaz nak boleh, saya ada kemikan insyaAllah. Terima kasih. Tuan-tuan, dia balik ke Amerika sebab adik dia kena tembak. Adik dia nak masuk Islam, kena tembak tuan-tuan. Dia kata dia balik. Ini yang paling jauh. Dan minggu lepas datang daripada Jepun. Dua orang suami isteri, kali ketiga dia duduk di pondok. Suami isteri, kali ketiga dah. Dia datang duduk, belajar. Walaupun tak Islam, tapi dia belajar, dia tengok budak-budak, dia tengok makcik-makcik. Dan yang paling saya seronok tuan-tuan, bila ada orang Perancis, dia datang, dia duduk seminggu. Kemudian tak lama selepas itu dia balik, dia datang balik, dia bawa mak dia, bawa bapak dia. Dan dia buat dokumentari tentang makcik-makcik, pakcik-pakcik yang datang semayang subuh. Dia sanggup duduk dekat dengan dalam taman tu. Nak ambil bunga, nak ambil apa nama, gambar, makcik-makcik ambil video, pukul 5:30, makcik-makcik ni berjalan pakai telekom. Dia rasa dia seronok entah. Harap-harap dia ketemulah hidayah, mudah-mudahan. Itulah kerja saya. Tetapi dalam pengalaman yang macam-macam, yang menyeronokkan, banyak pengalaman yang tak menyeronokkan juga. Selalu saya sebut dalam ceramah saya, pengalaman yang menyeronokkan bila kita berwakaf. Tetapi ada pengalaman yang tidak menyeronokkan. Apa pengalaman yang tidak menyeronokkan? Ada orang yang berwakaf. 5,000 dia wakaf. Kita pun bagi untuk apa ni bang? Untuk arwah mak. Akad, kita buat surau. Tahun lepas, dia datang balik. Ustaz, saya nak balik wakaf saya 5,000. Saya tanya, kenapa eh? Dia kata, ustaz, tak tahu ustaz ni fikrah apa dia. Yelah, saya Islam, apa lagi? Sekolah saya berdaftar, apa lagi? Tak, ustaz punya... Ustaz, senang cakap ustaz bukan belah saya lah, ustaz belah lain. Saya cakap boleh belah. Dia boleh cakap ustaz belah lain, saya pakai songkok hitam, dia pakai songkok putih. Saya nak balik duit saya 5,000. Abang, dah wakaf bang. Kalau abang nak, abang pecahkan dinding surau. Itulah duit abang, duit mak abang. Terpulanglah nak pecahkan simen ke, nak pecahkan bumbung ke, terpulanglah. Bawa baliklah naik lori, hui, hui ya hui. Abang dah wakaf pada Allah Ta'ala, jalan Allah Ta'ala, mana boleh minta balik. Nabi sebut, kalau kita dah sumbang pada orang, dah bagi pada orang, minta balik lebih buruk daripada anjing yang muntah dan dia jilat balik muntah. Orang Melayu sebut, buruk siku. Dia sebenarnya tuan-tuan, yang tuan-tuan bagi dekat Padang tadi untuk surau, contohlah, bagi dekat surau, nah, saya bagi 1,000 untuk iftar, untuk ihya Ramadan 1,000. Besok minta balik, imam, bak balik. Silap bagi surau ni ya. Kalau kita kata buruk siku, tak aci. Tuan-tuan, Melayu sebut mulia lagi buruk siku.
Kalau tuan-tuan tengoklah hadis, macam anjing tu muntah dan anjing tu makan balik muntah dia. Begitulah perumpamaan orang yang bagi minta balik. Subhanallah. Yang bagi dan boleh minta balik siapa? Mak bapak pada anak-anak dia. Yang tu boleh minta balik. Ayah bagi motor. Dapat SPM 6A. Nah, motor. EX5. EX6 lah. Nah, dah 6A. Ambil lah. Tengok bila dapat anak tu dapat motor, dia tukar. Exhaust jadi buluh. Dia kata buluh besi tak elok ayah, ayah buluh apa kan, exhaust buluh bawa bagus lah kan, pergalakkan untuk tanam buluh ayah elok dia buat tuan-tuan. Tayar pula dia tukar tayar basikal, naik motor pula pak, dia kata sat lagi hang, sat lagi orang kampung marah, ayah ambil balik buruk siku je. Ayah dengar tak ceramah Ustaz Razim bulan lepas, kalau ambil balik macam anjing muntah je lah. Ayah macam anjing tu tak, ayah boleh ambil balik sebab kamu tu pun bawa ayah. Harta kamu tu ayah punya. Tu, power tak bawa ayah. Dia boleh pakai balik. Ustaz macam anak saya, lelaki ah, lelakilah. Jadi dia kahwin apa semua menantu saya. Soalan saya, menantu saya tu saya boleh pakai tak? Ha nampak ni tuan. Tadi ustaz kata hak anak tu apa pun hak dia punya. Tu harta dia, isteri dia bukan. Apa jenis manusia ni tuan? Dah gelap terik tuan. Pelik-pelik soalan kadang-kadang saya duduk ceramah ni, pelik-pelik. Ustaz, ya. Soalan, silakan. Air mani najis tak? Tak. Sebab kalau air mani najis, abang pun najis. Dia tak najis. Okey, kalau air mani tak najis, soalan saya, boleh tak kita berwuduk dengan air mani? Saya kata kumpul kalau dua kolah, kemudian baru telefon saya pula. Bila nak kumpul dua bola? Pakai mati tak cukup. Yang nak faham, faham. Tak faham, sudah. Entah. Ini yang saya jumpa. Saya kata haram. Dah tak haram, tak haram tu lain cerita. Saya kata duit tu dah tak ada. Duit tu dah buat surau, bang. Saya nak balik. Ada tak ada, saya nak balik duit saya. Saya malah gaduh, tuan. Sign check bagi dia. Nak kata apa? Nak kata apa? Saya kata abang berdosa abang. Abang dah bagi kat jalan Tuhan, abang ambil balik. Tak, saya dengan Tuhan tu saya punya cerita. Ustaz tak biar nak ajak saya, dosa pahala. Hui tuan-tuan. Tu jenis. Tu hak tahun lepas. Yang lima tahun lepas tuan-tuan. Dia wakaf. Bila dia wakaf, pondok, dia main balik, dia kata ustaz, saya nak balik duit saya. Saya tak mau wakaf di sini. Saya kata abang dah buat dah pondok untuk abang. Pasal apa abang minta lagi? Dah siap abang, mana boleh minta? Berdosa abang. Tak ada, tak ada, tak ada. Dosa saya dengan Tuhan, ustaz tak ada kaitan. Okey, abang tahu tak? Saya bimbang. Kalau abang ambil balik, abang ambil balik nanti musibah datang dekat abang. Saya takut abang. Tak apa, musibah saya tanggung. Saya jumpa dia tuan-tuan sebelum dia mati. Duduk tu kata-kata makan seorang-seorang dia. Saya pergi salam dengan dia. Abang Haji, kenal lagi tak saya? Saya kata Haji. Haji makan di sini ke? Kalau duduk di rumah, tak ada siapa nak makan. Anak-anak mana? Anak tak bela saya. Isteri? Isteri mati lah. Yang ni, saya tak sihat tak eh. Anak-anak tak tengok saya, seorang pun tak jaga saya. Kalau saya tak main makan, buloklah saya. Anak ramai tuan-tuan, seorang pun tak belah. Mati pun seorang-seorang. Ini cerita betul. Saya sedih tengok dia. Saya nak sebut dekat dia, Abang Haji kan saya cakap dulu, akibat daripada pergi ambil balik harta wakaf, saya takut musibah turun pada, nak cakap tak gamak tuan-tuan. Tak gamak dia dengan tua, dengan terketa, nak suap umur dah dekat 90, duduk makan lagi. Jalan, nak pergi cari makan, anak tak belah. Pasal apa? Minta balik benda yang kita bagi sumbangan pada jalan Allah. Padahal Allah dah janji dah. Setiap apa yang Allah Ta'ala, yang kita bagi pada Allah Ta'ala ni, Allah balas balik. Takut apa tuan-tuan? Kita selalu sebut sadaqallahul azim.
Orang Melayu faham sedekallahul azim tu nak habis dah musabaqah. Sedekallahul azim tegak kita. Ha, habislah. Begitulah tadi bacaan yang disampaikan oleh qari daripada Mesir, Syekh Al-Mutawalli itu dia. Sedekallah bagi kita habis baca Quran. Barakallah bagi baca khutbah, maknanya suruh masuk dalam. Sebelum barakallah, orang ramai yang duduk kat padang. Barakallah baru masuk. Sadaqallah tu apa makna? Maha benarlah Allah, kata-kata Allah yang maha agung. Kalau Allah Ta'ala kata, kami gantikan balik sedekah kamu dengan benda yang lain. Tuan-tuan tak percaya, maksudnya apa? Masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Al-Baqarah 261. Kami balas, kata Allah. Ustaz, saya tahun lepas saya pergi kat surau ni RM10. Tak ada Allah balas apa pun. Dia boleh ingat orang tuan-tuan, duduk tunggu dalam bank. Tak masuk apa pun. Allah balas ni bukan macam tu saja. Allah balas dengan kesihatan. Apa nikmat yang paling besar? As-sihah wal farag. Sihat dan lapang masa. Sihat dan lapang hati. Itu nikmat besar. Tuan-tuan, kalau tidak ada stres, seronok tuan-tuan. Tidur senang. Senang tidur. Allah sebutkan dalam surah Al-Anfal ayat 11. Iz yughashshikumun nasa amanatan min. Di antara nikmat yang paling besar yang Allah bagi pada kamu ialah nikmat mengantuk. Nikmat tidur. Tapi kalau orang yang stres, dia tak boleh tidur. Orang yang senang hati dia, tidur senang. Sambil menyandar dekat tiang. Lah. Dapat dinding pula, gelap pula sekarang, lagi senang. Perbetir tu. Lepas punggung perbetir, belakang betir, lampu padam. Tuan. Jangan marah dekat orang yang tidur, tuan-tuan. Sebab dia sedang dapat nikmat daripada Allah. Tenang hati dia. Orang stres, khusyuk pun tak. Orang stres tak ada khusyuk. Macam-macam benda nak ingat. Tambah bulan puasa. Stres. Pengurusi pula umum. Pada malam ini kita menyambut Ramadan yang pertama dan insya-Allah kita akan buka puasa jam 7.25 nanti. Saya minta kerjasama pada jemaah, kita makan kurma dan minum air saja ya. Kemudian kita sembahyang maghrib dan selepas maghrib baru diadakan jamuan berbuka, jamuan nasi. Jadi saya harap semua jemaah prihatin, kurma dan air sajalah. Kerjasama diucapkan, terima kasih. Itu ucapan pengurusi surau. Waktu nak buka puasa. Waktu buka makan kurma tu dia nampak nasi, nampak lauk. Sedap ni. Yang ni banyak pula, sana sikit pula dia nampak. Bila tak boleh makan nasi, dia orang sembahyang maghrib, cuba tanya yang duduk sembahyang tu. Khusyuk ke tidak? Tak khusyuk. Yang sah belakang sekali. Saya baik aku belakang. Habis-habis salam cepat, lambat tak dapat. Ni sah yang paling depan. Silap duduk depan. Ramai pula malam ni. Yang paling khusyuk untuk imam. Takkan dia orang tak simpan. Aku imam. Relax tuan-tuan. Ni jiwa kita. Sebab tu saya di sekolah saya balun makan dulu. Makan dulu. Pah-pah bang, makan. Dah, supaya hati tenang. Boleh. Boleh makan kurma dulu pun tak apa. Ustaz, kami nak makan kurma, minum air dulu. Boleh. Simpan lauk dalam almari. Jangan duduk hidang. Kamu dah hidang, tiba-tiba sabar ya. Mana boleh sabar? Aku dah cuk dah, tiba-tiba boleh ambil. Tak sabar tuan-tuan. Tuan-tuan yang dirahmati Allah. Saya nak cakap apa pada tuan-tuan? Kadang-kadang Allah bagi kita sihat, Allah bagi kita lapang. Ustaz buat wakaf, buat. Ustaz derma, saya buat sekolah. Sebulan saya belanja RM150,000 untuk sekolah. Macam-macam benda saya buat tuan-tuan untuk menjamin sekolah saya terus bergerak walaupun statik. Macam mana Ustaz? Walaupun statik terus bergerak, terus hidup, bukan jalan sekolah tu. Nak bayar gaji, nak bagi allowance pada anak yatim, fakir miskin, makcik yang buah pinggang kita bayar, dialisis dia.
Belajar banyak tuan-tuan. Kena kreatif cari duit. Macam-macam benda saya buat. Tuan-tuan, ada yang cakap, ustaz pun derma buat sekolah, ustaz pun sakit. Ustaz pun sakit. Ya, saya sakit. Ustaz sakit apa? Satu Malaysia tahu saya sakit jantung. Tapi ada tuan-tuan nampak saya macam sakit jantung? Ada? Ada tuan-tuan nampak saya lembek? Tak. Saya relax macam biasa. Ceramah saya macam biasa. Tak ada apa-apa saya sakit. Sihat ustaz? Macam ni? Alhamdulillah. Semalam ustaz di mana? Semalam saya di Mersing. Sebelum di Mersing, ustaz di mana? Saya dekat Bandar Seri Damansara. Rakaman tazkirah malam Jumaat pukul 8 sampai pukul 11.30. Lepas tu, habis 11.30 saya lari ke Kulai pula. Sampai 3.30 pagi. Pukul 9 pagi saya ceramah di Bandar Seri Putra di Kulai. Malam semalam di Mersing. Malam besok di mana ustaz? Malam besok dekat Manjalar. Hari Isnin ustaz? Hari Isnin saya ada rakaman dengan TV3. Hari Ahad ustaz? Hari Ahad saya ada berakaman tazkirah malam Jumaat dekat Shah Alam. Malam? Malam dekat dengan Taman Pak atau dengan TV3 Al-Kuliah. Rabu? Rabu saya naik kapal daripada Kelang pergi ke Phuket. Berapa hari ustaz? 4 hari. Balik hari apa? Balik hari Ahad. Hari Ahad ustaz pergi mana? Ahad saya pergi Pulau Pinang pula. Tuan-tuan, isteri saya tanya, abang tak penat dok? Abang tak penat dok? Tak letih dok? Sebab apa? Sebab saya pegang surah An-Nisa 114. La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Perkataan yang paling baik ialah perkataan berbisik mengajak orang bersedekah, mengajak orang berbuat baik dan mengajak orang berdamai. Tiga benda ini mengenyangkan saya. Tiga benda ini menguatkan saya. Tiga benda ini menyehatkan saya. Apa dia? Kata-kata supaya orang bersedekah, kata-kata supaya orang jadi baik, kata-kata supaya orang berdamai. Subhanallah. Allah tolong tuan-tuan dengan sebab kita bersedekah, dengan sebab kita berwakaf. Tuhan tolong, Allah bagi kita rasa kenyang, Allah bagi kita rasa kuat. Ini nama dia rezeki. Yang ketiga, bukan tuan-tuan bagi RM10 Jumaat lepas pada surau ni. Tuan-tuan dapat RM100 sekarang, RM7. Tak, Allah bagi anak yang soleh. Mana lebih mahal tuan-tuan? RM7,000 dengan anak yang soleh. Anak yang soleh, anak yang solehah, tak ternilai harga dia. Sebab walaupun kita dah mati, pahala yang dapat daripada anak masih sampai kepada kita di alam barzakh. Mana boleh nilai harga anak yang soleh? Nak letak 1 juta tak boleh, 1 bilion pun tak boleh. Terlalu mahal harga anak yang soleh. Kerana mereka mendoakan kita sampai, buat amalan sampai. Ni abang-abang ni, akak-akak ni anak soleh. Tadi semayang maghrib, lepas ni semayang isyak. Tadi pahala sampai pada mak. Sekarang semayang dapat pada mak pak kita. Sekarang duduk dalam majlis ilmu. Sampai pada mak pak kita dalam kubur. Mana nak dapat nilai kenikmatan begini tuan-tuan daripada anak yang soleh. Rezeki-rezeki inilah yang Allah balas. Akibat kita berinfak pada jalan Allah. Wallahu'ala. Okay, terima kasih Datuk atas penjelasan tadi. Jadi mengambil kesempatan daripada cerita tentang infak dan wakaf tadi. Jadi saya rasa mungkin sesuai kot sekarang kita nak lancarkan kutipan wakaf untuk wakaf saham Larkin Central, okay, dan juga wakaf An-Nur. Kita menjalankan aktiviti klinik wakaf yang mana pelanggan-pelanggan hanya perlu datang dan bayar RM5 je, tapi bawa balik ubat berkoyan-koyan. Doktornya pula, doktor yang memang secara sukarelawan menjalankan perkhidmatan daripada doktor-doktor KPJ, Kumpulan Perubatan Johor. Kemudian kita juga ada wakaf saham Melaka Central ni untuk kita bangunkan terminal bas yang pertama seumpamanya yang bertaraf wakaf di Malaysia. Jadi satu orang, satu hari kegunaannya 26,000 orang. Satu hari yang gunakan. Dan setahun 9 juta orang.
Kat situ ada masjid, kat situ ada stesen bas, kat situ ada klinik wakaf, kat situ ada segala-galanya. Yang ada macam Ustaz cakap tadi, ada kedai-kedai yang diusahakan oleh ibu tunggal, ada kedai-kedai yang diusahakan oleh anak yatim dan sebagainya. Okey, jadi marilah kita sama-sama dengan lafaz bismillahirrahmanirrahim kita berwakaf. Dan jangan lupa doa. Apa tuan-tuan punya doa? And yang miskin nak jadi kaya, yang berhutang nak langsai hutang, yang sakit nak sihat, yang dah kahwin tak dapat anak nak anak, yang dah kahwin tak cukup bini nak contoh kan, okey, jadi dan sebagainya. Okey, jadi apa segala hajat, maka doalah ketika kita sedang berwakaf. Jadi saya perkenalkan eksekutif wakaf kita semua yang apa yang pakai tabung bekas beg ni warna merah ni lah. Okey, jadi marilah kita sama-sama berwakaf. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Ya Habib salam alaika. Salawatullah alaika. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Ya Habib salam alaika. Salawatullah alaika. Tuan-tuan teruskan menderma. Sebenarnya setiap sen yang dibelanja, yang dimasukkan 100% akan diwakafkan. Tak ada komisen, tak ada apa. Ada yang kata duit ni nak bayar Ustaz Kazim, tak ada. Okey? Ha. Sallallahu alaihi wasallam. Okey, ada kakak-kakak kat belakang sana kalau nak masukkan cincin, gelang, kita mengalu-alukan, insya-Allah suami tak marah. Kita dah banyak kalilah terima cincin lah, gelang lah, alhamdulillah. Insya-Allah di akhirat Allah ganti balik dengan hiasan kemas yang lebih utama, insya-Allah. Okey. Ada lagi yang nak menderma? Ada lagi? Yang masih belum dapat lagi tolong angkat tangan. Kat luar sana macam mana ya? Saya pun tak pasti ya keadaan di luar sana. Okey. Okey, yang masih lagi belum berwakaf boleh angkat tangan dan kami akan pergi ke tempat anda. Okey. Alright, alhamdulillah, kita doakan mudah-mudahan setiap infak yang dilaburkan akan dipandang oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala akan menggandakan rezeki yang telah dikurniakan kepada kita, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala sentiasa memenuhkan keperluan kita, insya-Allah. Ustaz Rusdi ada lagi? Kat luar ada. Okey, silakan. Okey, kita siapa yang nak berminat. Okay, sebenarnya di belah kanan saya ataupun belah kiri tuan-tuan, di pintu masuk utama tu kita ada kaunter. Okey, kaunter wakaf. Siapa yang berminat untuk menderma lebih RM100 boleh jadi dalam bentuk saham. Jadi kalau dalam bentuk saham, ertinya wang itu akan dijanakan, diniagakan, kemudian akan dapat keuntungan, dividennya diwakafkan lagi. Jadi orang yang mula-mula dulu beli saham nilai RM100, hari ini dah jadi RM800 lebih. Dan benda tu diwakafkan. Jadi kat luar sana ada borang, boleh isi. Kalau tak bawa cash pun tak apa, boleh pakai kad ATM. So kita boleh swipe ataupun boleh paywave je. Jadi tak apa, tak payah risau. Maksimum RM3,000 je. And, jadi kalau nak buat RM5,000 pun boleh, dua kali swipe lah. Kalau nak buat macam tu. So tak ada masalah kat sana, kita ada apa ni, mesin ATM. Dan kalau siapa yang derma lebih RM100, okay, kita ada tabung wakaf ni yang telah ditaja oleh
KFC dan Pizza Hut. Ini pun KFC Pizza Hut pun anak syarikat Johor Corporation, dia pun tumpang sama untuk siapa yang derma lebih RM100, siapa yang masukkan lebih RM100 tadi, boleh ambil tabung kat belah sana. Kalau tipu-tipulah kan, kalau jujur-jujurlah, kita pun tak kisah pun kan. Okay, jadi dapatkan tabung ini, Ustaz Kazim kat rumah dia banyak dah tabung ni. Dah bersusun-susun dah, dah boleh jadi piramid. Okey Datuk, jadi sebagai soalan yang seterusnya, saya nak apa ni, nak minta mungkin ada orang yang dia macam dia nak berwakaf, dia nak keluarga bahagia, dia ada banyak masalah tapi duit pun tak ada. Lepas tu kadang-kadang dia kata, saya ni Ustaz bukan tak nak derma, hutang pun berlambak, macam mana saya nak derma? Semangat tu dah ada tapi hutang tu banyak. Jadi ada orang ni dalam dilema macam ni Datuk. Macam mana kita nak bagi motivasi pada orang ni untuk terus berwakaf dan berinfak walaupun ada masalah? Terima kasih Ustaz. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, Ustaz Abdul Halim ni suka relawan. Kejap tolong orang di Palestin, kejap tolong orang di Kemboja. Ya, ni suka relawan besar orang ni tuan-tuan ni. Sampai dapat anugerah daripada kerajaan Kemboja ni. Tuan-tuan, kita ni kalau kita nak sedekah, jangan tunggu kaya baru nak sedekah. Kalau boleh, bersedekah sampai kita kaya. Itulah bentuk sedekah. Sebab ada orang yang nak bersedekah, tunggu kaya. Dah, bersedekahlah sehingga awak kaya. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, Allah Ta'ala sebut dalam surah Ali Imran, 133, 134, 132, 133, 134. Allah Ta'ala sebut tentang wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardh mu'addat lil muttaqin. Dan bersegeralah kamu berbuat kebajikan, bertaubat, sebab Allah Ta'ala nak sediakan kepada kamu syurga, yang mana syurga itu seluas langit dan bumi. Allah kata cepat-cepat bertaubat, jangan tangguh-tangguh, jangan tangguh-tangguh, cepat bertaubat, sebab tak tahu bila nak mati, bila nak sampai ajal. Dan yang kedua kata Allah, sebab Allah nak bagi kita syurga, dan syurga tu pula seluas langit dan bumi. Masya Allah. Tuan-tuan, orang tanya pada saya, Ustaz, baru ni saya di universiti. Budak you tanya, Ustaz, bumi ni sfera ke? Bumi ni flat? Saya kata, mana saya tahu? Saya tak pernah tengok bumi daripada angkasa, saya tak tahu. Saya tak tahu. Dalam Quran tak bagi tahu ke Ustaz, bumi tu sfera ke bulat? Ada Quran bagi tahu. Habis tu Ustaz bacalah ayat dia. Saya baca ayat dia, fasalu ahlazik in kuntum la ta'lamun. Pergi tanya pada orang yang tahu kalau kamu tak tahu. Saya tak tahu bumi tu bulat ataupun tidak sebab saya tak pernah pergi angkasa. Engkau pergi tanya pada orang yang pergi angkasa. Bulat ke sfera ke flat? Dapatlah jawapan. Quran dah kata pergi tanya. Siapa yang pernah pergi ke angkasa? Tanya dia. Angkasawan. Yang pergi tanya dekat sawan tu siapa? Dia tu angkasawan. Tanya dia lah. Hari ni orang rujuk pada orang. Angkasa budak. Sawan. Mana mahu tuan-tuan. Dia guna otak dia. Pelik. Hari ni tu yang saya malam tuan-tuan tengok dalam tazkirah malam Jumaat nanti, saya buat tajuk tentang ajaran sesat. Saya kata ajaran sesat kita ni, tradisional kita ni, mengaku Imam Mahdi, Qadariyah, Jabariyah, Mu'tazilah, Khawarij, tu tradisional punya ajaran sesat. Macam-macam lah ajaran sesat. Duduk atas kerusi ni, duduk atas kerusi, kemudian kaki dia bubuh dalam besen, datang pengikut dia sapu, tuang dengan susu, basuh kaki dengan susu, pengikut dia minum susu yang dia tuang tu. Sedut tengok dengan kuku cekam. Itu ajaran sesat tradisional namanya. Ajaran sesat yang tradisional, salah satunya yang datang jumpa saya setahun, cukup setahun lah, bulan 3 ni setahun dia datang, dia bergaduh dengan saya punya kerani kat depan.
Sebab tak ada temu janji, dia nak masuk bilik saya. Saya kata, apa hal bising-bising? Saya telefon. Ada pakcik ni ustaz, dia nak masuk. Terpa saya tak bagi, dia marah saya ustaz. Bagilah dia masuk. Dia masuk tuan-tuan, dia cakap, "Oi, susah jumpa ustaz ya. Ngalahkan YB." Saya kata, bukan susah. Kalau ikut peraturan, senang. Sebab yang nak jumpa saya tu ramai bang. Abang tiba-tiba main potong queue, marahlah orang. Orang tak marah abang, orang marah saya. Orang tak tahu. Sebab tu kita suruh ikut queue. Jumpa ikut. Abang buat temu janji bila? Macam kita jumpa doktor lah bang. Tak apalah, duduklah bang. Apa masalah? Tak, soalan saya senang ya. Ustaz nyatakan, kenapa saya bukan Imam Mahdi? Wah. Lain macam pula soalan ni. Tak, ustaz cakap, kenapa saya bukan Imam Mahdi? Kenapa? Tak, bila saya kata saya Imam Mahdi, orang kata saya bohong. Apa ni ustaz? Aku cuba ustaz. Saya tengok tangan dia besar, dia tampar saya bisu tuan-tuan ni. Kalaulah saya cakap kamu bukan Imam Mahdi, dia tumbuk saya terlentang tuan-tuan. Saya sekali imbas tengok abang ni, nampak ciri-ciri Imam Mahdi tu macam ada. Bulu kening, kening luas. Ya, luas, bulu kening bercantum. Ada tu. Yang ni yang saya nak dengar. Badan tegak, putih. Yalah macam dalam yang digamak. Dia gelak. Dia seronok lah. Kemudian saya cakap kat dia, abang asal orang mana? Saya cemur lah. Oh, bukan orang Arab lah. Bukan. Boleh cakap Arab? Tak boleh lah. Di situ silap abang. Abang tak boleh cakap Arab. Imam Mahdi cakap Arab bang. Oh iya ke ustaz? Ya. Situ silap. Hak lah okey lah bang. Tak apa lah ustaz. Assalamualaikum. Dia pun balik. Sampai sekarang saya berdoa tuan-tuan, ya Allah, janganlah dia masuk kelas bahasa Arab tuan-tuan. Bila dia masuk kelas lurah Ustaz Halim, mampus saya tuan-tuan. Dia cakap Arab pula, mampus kita. Ustaz Kazir kata Imam Mahdi. Oi tuan-tuan, sekarang ni macam-macam fahaman. Itu yang tradisional ni, hak baru ni. Yang kita panggil sebagai etis. Free thinker, free thought ini tuan-tuan. Hari ni macam-macam dan lebih mudah dia sebarkan di dalam Facebook kita. Semua orang boleh baca ni. Dia kata apa? Allah suruh kita pakai baju merah tapi kita pakai baju hijau. Siapa yang lebih berkuasa? Allah atau kita? Nampak tuan-tuan. Nuh hak kejadian yang berlaku tembakan di New Zealand. Ada orang tulis dalam Facebook dia. Kenapa Tuhan tak tolong kata dia? Kenapa Tuhan tak tolong atau memang Tuhan kau wujud atau tidak kata dia? Ni dia tuan-tuan, pahaman-pahaman sesat yang sampai pada kita sekarang ni. Kalau kita tak berhati-hati tuan-tuan, tak tahulah apa nak jadi kepada akidah umat Islam akan datang. Dia bawa satu pahaman, dia suka cabar. Dia cabar kita. Sampai kita ni kadang-kadang lah kita cakap, ya tak ya juga. Ha, bila ya tak ya tuan-tuan, habislah. Sebab tu kita kena cari jalan. Macam mana nak selamatkan keluarga kita daripada api neraka. Macam kita ni alhamdulillah kot tuan-tuan. InsyaAllah. Kita ni kalau kita dapat beza mana dia ajaran betul, mana dia ajaran yang tak betul. Yang kita takut sekarang ni anak-anak kita. Sebab hari ni tuan-tuan, benda di tangan ini macam-macam benda mereka boleh dapat. Tentang agama lain, tentang pahaman lain, tentang kerosakan akidah. Boleh baca dengan begitu mudah sekali. Tuan-tuan yang dirahmati Allah. Yang kedua yang saya nak cakap pada tuan-tuan, pada penghujung-penghujung rancangan kita ni tuan-tuan. Selain daripada kita bercakap, supaya menjaga keluarga kita, anak-anak kita, yang kita kena perhatikan sekarang ni tuan-tuan, apa benda? Saya takut tuan-tuan apabila wujudnya perpecahan, persengketaan, pergaduhan sesama kita. Sampai pada satu tahap, bila kita bersengketa,
orang akan mula menghina Nabi, menghina agama kita. Tuan-tuan boleh rujuk benda ini di dalam surah An-Nur ayat 63. Allah Ta'ala sebut kepada kita apa? La taj'alud du'a ar-rasul bainakum kadu'ai ba'dikum ba'da. Jangan kamu panggil Nabi Muhammad dengan panggilan kawan-kawan macam kamu duk panggil kawan-kawan kamu. Allah pesan, jangan panggil Nabi macam kita panggil kawan-kawan kita pada Nabi. Sebab tu isteri Nabi panggil Ya Rasulullah, anak panggil Ya Rasulullah, bapa mertua panggil Ya Rasulullah, dia tak panggil Abang Mat, dia tak panggil ayah, daddy, papa, dia tak panggil. Dia tak panggil Mat saja. Dia panggil Ya Rasulullah. Kemudian Allah sebut dalam ayat seterusnya, Qad ya'lamullah allazina yatasallaluna minkum liwadha. Sesungguhnya Allah Ta'ala mengetahui di kalangan kamu siapa yang mula meninggalkan Rasulullah bersembunyi di balik kawannya. Allah Ta'ala sebut, sesungguhnya aku tahu, kata Allah, siapa di kalangan kita orang yang meninggalkan Nabi duk bersembunyi balik orang lain. Nak kata tolak Nabi, tak. Tapi tak mau ikut Nabi. Tapi tak mau ikut tu dalam sembunyi-sembunyi. Allah sebut kepada kita hari ini, orang mula mempertikaikan Nabi Muhammad. Sampai orang kata, Nabi Muhammad tu siapa yang kamu nak sayang sangat? Nabi Muhammad tu siapa? Kenapa lebih-lebihkan Nabi ni? Dia boleh cakap macam itu, tuan-tuan. Sedangkan Nabi Muhammad adalah insan yang paling kita kena sayang, melebihi diri kita, mak kita, bapa kita, suami kita, isteri kita, anak-anak. Manusia yang paling kita wajib kena sayang nombor satu. Lebih daripada makhluk yang lain. Dia boleh cakap pula, apa yang lebih sangat Nabi ni? Lebih kau cakap. Kalaulah Nabi tak datang pada kita. Agak-agak malam ni tuan-tuan, tuan-tuan makan nasi lauk apa? Tak biawak masak merah. Ha. Kura-kura masak apa? Ular sawah rebus buat sup. Itu baru aspek makanan. Belum masuk akidah lagi, belum masuk amalan lagi. Kalaulah Nabi tak datang pada kita, Islam tak sampai pada kita. Kalau kita mati, agak-agak siapa yang kahwin dengan isteri kita? Zaman dulu tuan-tuan, kalau isteri dia hidup, suami dia meninggal, anak laki-laki akan kahwin dengan mak dia. Sebab perempuan itu adalah pusaka warisan pada anak-anak kalau kematian bapa. Ni akak-akak syukur jadi Islam. Mulia kita ni kak. Sebab tu kita kena sayang pada Nabi Muhammad. Maka Allah pesan, falyahzaril ladzina yukhalifuna an amri. Berhati-hatilah kamu. Sesiapa yang menyalahi perintah Rasulullah. Allah Ta'ala akan bagi dua benda kepada dia. Ayusibahum antusibahum fitnatun. Ayusibahum azabun alim. Dia akan dapat dua benda. Pertama, fitnah. Dan yang kedua, azab kepada mereka. Balik buka surah An-Nur ayat 63. Jaga-jaga siapa yang bantah Nabi. Alhamdulillah, kita di Malaysia ni tak bantah. Nabi kata, bersedekahlah Nuh. Saya lagi habis sembahyang, berselerak pergi daftar nak wakaf. Sebab Nabi suruh wakaf. Ni bulan Ramadan ni, tak sabar-sabarlah nak puasa Ramadan. Itu yang bagi cadangan kat Tok Imam tu. Kalau boleh malam besok, Tok Imam kita buat tarawih. Malam besok, rejak pun tak habis lagi. Tok Imam kata, buat tenang lho. Buat tenang lho, tunggu Ramadan. Punya tak sabar nak tarawih tu. Hui, subhanallah. Siapa cakap kami bantah Nabi Ustaz? Kami tak nak bantah Ustaz. Tuan-tuan, anak saya daftar haji 2080. 2080, dengan saya pun 2080. Loh, lamanya. Saya dah umur 50, 2080, 60 lagi. 60 campur 50, 130. 110 tahun baru dapat surat daripada tabung haji. Tu pun silap alamat lah. Cicik jawab, dah tukar lah. Alamat ni belakang masjid. Tok Posmen kata bukan kubur lah situ. Jom tuan-tuan, kita pergi haji. Buat kat stadium.
Ui, tak boleh Ustaz. Tak boleh Ustaz. Mekah aja Ustaz. Ui, bagus. Bagus betul tuan-tuan. Eh tuan-tuan, surau ni kan tu imam je laki-laki. Lantiklah ustazah jadi imam. Barulah adil. Perempuan pun imam, laki-laki pun imam. Oh, tak boleh Ustaz. Laki-laki je imam. Perempuan duduk diam-diam Ustaz. Siapa cakap? Nabi cakap. Kalau imam perempuan, untuk orang perempuan je Ustaz. Eh tuan-tuan di sini hebat betul lah. Hebat betul ni. Abang kita ni simpan janggut ni. Sunnah Nabi ni. Berani tuan-tuan gunting rambut dia, tampar kita dengan kita. La ilaha illallah. Sunnah betul. Masjid tuan-tuan cantik, wangi. Sunnah. Kita tak bantah perintah Nabi. Bagus. Yang Nabi kata halal, halal. Yang Nabi kata haram, haram. Orang Malaysia bagus. Ya, bagus. Bukankah ada satu perintah Nabi kita bantah? Apa Ustaz? Saya daripada bersunat sampai akikah saya ikut Nabi Ustaz. Korban pun saya ikut Nabi Ustaz. Semayang pun saya ikut Nabi Ustaz. Pandai-pandai Ustaz cakap kami bantah Nabi. Ada. Ada benda yang kita bantah. Apa dia? Nabi kata jangan berpecah belah. Jangan berpecah belah sesama Islam. Tapi yang itulah yang kita berpecah belah berpuluh-puluh tahun. Pasal khilafiah berpecah belah. Pasal politik berpecah belah. Pasal pangkah pecah belah. Bergaduh sama-sama kita. Sampai sekarang. Yang tu kita bantah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kata Allah, jaga-jaga dengan sebab kau bantah Nabi, dua azab akan sampai pada engkau. Apa dia? Pertama, fitnah akan sampai pada engkau. Apa dia fitnah? Ula lidi telan ula sawah. Yang nak faham, faham. Tak faham, sudah. Ula lidi yang kecil menelan ula sawah yang besar. Jadi hena ula sawah. Ula lidi boleh telan. Inilah nasib umat Islam. Ramai. Tapi yang kontrol orang bukan Islam. Yang mana faham, faham. Tak faham, sudah. Sampai duit nak pergi haji pun orang kontrol. Tuan-tuan tak nampak ke tu fitnah? Duit kita simpan nak pergi haji. Itulah nama dia fitnah. Berapa banyak fitnah akan sampai pada orang Islam? Akibat daripada kita berpecah belah. Satu, satu, satu. Yang kedua kata Allah, selepas itu akan datang apa pada kamu? Azab. Azab tuan-tuan. Allah, sedih kita nak sebut. Satu, saya nak ceramah pun tak seronok. Nasib baik malam ni di masjid, di surau. Tak ada saya menyanyi. Kalau di Padang tu, pengerusi cakap, Ustaz, malam ni boh lagu Ustaz sikit. Malam ni Ustaz boh lagu Piramli sikit. Nasib baik dalam surau, dia pun tak suruh. Kalau di Padang pun saya ceramah, saya tak seronok nak bagi orang gelak. Tak seronok nak bagi orang ketawa. Tak seronok saya. Sebab apa? Orang tengah nak semayang, tembaknya. Orang menunggu nak semayang Jumaat, dia tembaknya macam main game tuan-tuan. Dah jatuh dah, tembak lagi, pop, tembak. Saya tak gamak tengok sampai habis. Hak paling saya kesian, hak jatuh kat tepi jalan. Tu tembak lagi, nampak kepala bergerak. Allah, tuan-tuan. Sampai hati orang gila ni tembak ni. Kita nak gelak lagi ke tuan-tuan? Itu hak satu kes di New Zealand. Hak di Johor. Pakai duduk sesak nafas, tangan ketuk-ketuk tak boleh menepat. Tak seronok tuan-tuan. Main balak lagu tu saya tak seronok. Saya takut lepas ni balak apa pula nak main. Jadi tuan-tuan nak membendung bala-bala ini. Jom kita balik pada perintah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ikut perintah Nabi. Bersatulah kita. Jangan berpecah belah. Nak politik-politik lengkau. Tetapi dalam bab agama, dalam bab Islam, dalam bab kepentingan kita, wajib kita pertahankan bersama. Jangan sampai orang hina Nabi pun kita diam. Orang kutuk Nabi pun kita diam. Orang pelekeh Nabi, gila seks pun kita diam. Apa jenis tuan-tuan ni? Sebab tu marilah tuan-tuan kita ambil. Mudah-mudahan bila kita sayang pada Nabi, Allah akan bagi kepada kita keluarga yang baik. Kita amalkan sunnah Nabi dalam rumah tangga kita. Allah akan bagikan keluarga yang baik kepada kita. Saya kalau datang suami isteri mengadu masalah anak, soalan yang akan saya tanya pada mak bapak ni. Anak-anak abang semayang. Tu je saya tanya. Anak-anak abang semayang.
mayang subuh ramai geleng kepala. Tu macam mana bang? Saya takkan salah anak tu. Saya salah mak pak. Kalau abang tak tengok anak abang macam mana bang? Tuan-tuan, datang satu mak, dia minta saya ni ambil anak dia duduk di sekolah saya dalam 4 bulan. Lepas 4 bulan dia pun ambil balik. Tuan-tuan tahu sebab apa? Sebab anak dia mengandung. Saya kata, suami dia ke mana? Kalau ada suami tak ada, saya nak hantar sini. Oh ya. Siapa laki-laki yang bagi mengandung siapa? Saya dah tanya dia, ustaz, dia jawab ramai. Astagfirullahalazim tuan-tuan. Selama rok je dia jawab. Dia kata ramai ustaz. Jadi dia nak minta tolong ustaz. Ustaz belalah dia sekejap. Nanti habis dia mengandung, berasalin saya ambil. Itu baby tu je mana? Pulang dulu ustaz lah. Ustaz ambil ke nak pun pulang dulu ustaz. Allahu akbar. Sedih lah tuan-tuan. Sedih saya bila tengok. Tahu lah apa nak jadi pada keluarga kita. Susah hati, sedih. Ada satu perempuan balik daripada London. Dia kata anak dia ada gangguan. Tiap-tiap malam ada naga, tiap-tiap malam ada rimau, duduk kecakar dia, terkam dia. Saka ke ustaz? Dari London, saka ke ustaz? Saya kata saka ni selalu belah-belah Malaysia je, London tak ada. Orang putih jarang, saka-saka ni. Orang Melayu je saka ni saya cakap. Saya pun jawab bodoh. Soalan bodoh, saya jawab bodoh lah. Orang tanya saya bodoh, saya jawab bodoh. Saya tahun ini ustaz, alhamdulillah lah dapat buat korban. Oh bagus. Korban unta tak? Ui bagus. Besar pahala bang. Tapi tu masalah ustaz. Unta ni tak, yalah, tak dapat unta Arab. Habis tu masalah, dapat unta Australia je. Yelah pun masalah unta je ke? Tak tahu Islam tak Islam. Saya kata, abang tengoklah dia bersunat ke tidak. Kalau dia bersunat tu Islam lah. Macam-macam tuan-tuan. Nak korban, korban tapi ilmu tak ada. Macam mana Tuhan nak terima ni? Saya kata kat dia, mimpi bukan apa-apa. Bila mimpi, time apa, mimpi apa, kesudahan mimpi, macam mana mimpi? Saya tanya. Saya tanya dekat dia, ada tak terlibat dengan naga, dengan rimau? Ada. Saya tanya anak perempuan dia, anak darah. Ada tak terlibat dengan rimau, dengan naga? Ada tak? Cuba cakap. Lalah dia kata ada. Tang mana? Saya sebut bahasa utara. Tang mana? Tang badan saya. Fi tunjukkan mak. Jangan tunjuk kat saya. Saya akan kuat iman. Tunjukkan mak. Dia masuk dalam bilik tuan-tuan. Dia selak baju dia. Naga ada. Rimau ada. Tattoo belakang dia. Mak dia menjerit. Besar ustaz. Apa nak jaya? Dia nak tampar anak dia. Saya tanya akak buat di mana? Talin Jaya. Sebelum pergi belajar, buat cop di situ, tattoo. Ustaz macam mana nak buat ni ustaz? Kalau ikut saya senang, iron senang. Panas kan? Panas dia keluar. Tuan-tuan, anak dara perempuan boleh bertattoo tuan-tuan. Takut. Sebab tu tuan-tuan, jom kita tolong masyarakat menyelesaikan masalah mereka. Di Singapura ada satu masjid, dia membuat perkhidmatan membuang tatu di masjid. Sebab tu saya nyembang dengan pegawai masjid tadi, pegawai surau tuan-tuan. Program yang tuan-tuan buat petang tadi mendapat sambutan, siang tadi dapat sambutan banyak pada anak muda, alhamdulillah. Surau lah, masjid lah tempat kita nak selesaikan masalah orang. Kalau di Singapura, dia buat satu bilik, membuang tatu balik. 30 kali treatment. Saya pergi ceramah tu tuan-tuan, yang hidang air bertatu, yang angkat air bertatu, yang bagi kuih bertatu, banyak betul tatu dia pun. Rupa-rupanya memang masjid tu, masjid membuang tatu. Dan mereka jadi sukarelawan masjid, lama-lama jadi ahli masjid. Buang-buang 30 kali baru hilang. Jom tuan-tuan, kita jangan jadi orang yang suka menyalahkan orang. Jangan suka memblamekan orang. Jangan suka mengkondemkan orang. Jom kita jadi satu pusat
yang membantu menyelesaikan orang. Jahat ke apa ke dia, dia tetap manusia, dia boleh berubah. Dan kita baik pun kita boleh berubah jadi jahat. Belum tentu lagi tuan-tuan. Jom kita sama-sama jaga yang dikatakan keluarga ni. Keluarga kita bukan setakat anak isteri kita. Keluarga kita, masyarakat kita. Kita nak yang bahagia. Sebab itulah wujudnya unsur wakaf sedekah ni tuan-tuan. Untuk kebahagiaan kita. Kalaulah semua orang boleh buat, insyaAllah. Saya lemah tuan-tuan. Saya seorang. Ya, seorang. Saya nak jaga beribu-ribu manusia. Saya seorang. Cari duit untuk sekolah, buat dana macam-macam. Macam-macam benda saya buat tuan-tuan. Saya buat. Sebab nak tarik orang pada Islam. Walaupun hidup saya jadi susah, walaupun jadi sedih sakit, tak apa. Yang penting saya tolong orang. Datang ke sini, ku tolong kamu. Datang sini, ku tolong kamu. Kalaulah semua orang buat macam ini, tuan-tuan, kan selesai. Semua orang buat macam wakaf Anwar, kan selesai. Buat klinik, ada 22 klinik wakaf. Ubat ambil pada KPJ. Doktor pada KPJ. Bagi RM5, selesai kau. Pergi balik. Buat masjid. Buat tempat untuk anak-anak yatim. Dan saya dah mengesyorkan pada mereka supaya mereka juga buat sekolah macam saya. Mereka dah melawat ke sekolah saya. Mereka dah datang. InsyaAllah kalau jadilah tuan-tuan. Saya sanggup tutup sekolah saya pun tak apa. Biar buat di Johor. Berapa banyak boleh selesaikan. Sebab dia orang Johor Corporation. Depa korporat yang besar. Saya keparat aja. Tak ada ceramah, tak ada duit. Tak ada duit, tutup sekolah saya. Jadi kalau mereka korporat yang besar, boleh buat pusat yang macam saya buat di Ipoh sekarang, lega hati saya. Kalaulah ada korporat-korporat boleh buat tuan-tuan, seronok saya. Sebab sekarang ni, yang duk tunggu nak masuk sekolah saya, 1,700 orang. Orang tua-tua yang susah-susah, yang miskin-miskin, anak-anak yatim ni. Orang hanya tahu menghantar. Tapi orang tak tahu macam mana susah saya menguruskan. Yang paling saya tak boleh lupa, datang satu orang, dia kata, "Ustaz, saya punya jiran sudah mati. Baru muda Ustaz, 35, sudah mati. Anak kici-kici Ustaz. Anak yatim. Habis tu? Ustaz tolonglah ambil kisian Ustaz. Kici-kici Ustaz. Ambillah belah Ustaz. Letak sekolah Ustaz. Boleh-boleh insyaAllah." Laki orang. Laki seorang saja Ustaz. Perempuan lampau orang. Kalau saya ambil anak-anak ni. Mak dia saya ambil Ustaz. Oh nampak tuan. Yang jenis ni banyak tuan-tuan. Tu nama dia pelaburan yang bijak. Mak dia sapu. Anak dia bagi saya. Tak apa, saya tak apa. Sebab saya tahu Tuhan akan tolong saya. In tansurullah yansurkum. Jom tuan-tuan, kita jadikan surau kita ini pusat menyelesaikan banyak masalah di taman kita. Dan jangan bimbang. Allah tolong tuan-tuan. Allah tolong jatuhan kuasa masjid. Allah akan tolong sukarelawan yang akan membantu. Tuan-tuan, selamat menderma. Selamat berwakaf. Mudah-mudahan Allah bantu keluarga kita dan masyarakat kita. Wallahu'alam. Tuan-tuan, puan-puan, macam Allah sekalian, kalau boleh jangan balik dulu, kita pun tak semayang syak lagi kan. Cuma mungkin di hujung program kita ni, minta Datuk Kazim ijazahkan doa. Kalau ni lah, kalau dirasakan sesuai, ada doa yang mungkin boleh diamalkan. Tapi sebelum tu, saya nak buat promosi sikit. Ni buku ni, Datuk tak apa kan, buat promosi sikit, Tazkirah Senafas. Yang ditulis oleh Ustaz Azhar Idrus dan juga Ustaz Halim Hafiz. Kenal ke Ustaz Halim Hafiz ni? Ustaz Halim Hafiz saya lah. Okay, tuan-tuan, dalam buku ni ada gambar-gambar tazkirah. Tazkirah dalam bentuk gambar-gambar lah. Dalam bentuk apa ni, piktografi. Okay, dan macam-macam lah kata-kata hikmah yang mungkin kita boleh pelajari. Antaranya ni lah, saya ambil yang ni. Carilah calon suami ataupun isteri yang mampu membahagiakan kamu. Tak comel, tak mengapa, boleh tutup lampu. Faham tak? Tak faham. Kalau tak faham, tuan-tuan bacalah kan. Ni kat sini, kat belakang sana ada jual, hanya RM15. Dan buku ini
akan diwakafkan dia punya keuntungan tersebut. Okey. Jadi kat sana ada, belakang sana, dan seterusnya saya sekali lagi nak mengalu-alukan tuan-tuan dan puan-puan untuk berwakaf dalam Al-Quran, dalam surah Al-Munafiqun ayat 10. Katanya apa? Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Okey, ketika kita dah nak mati nanti, dalam Quran dah sebut dah. Orang yang dah nak mati ni ketika nyawanya di hujung kerongkong, ketika itu manusia ni merintih pada Allah Subhanahu Wa Taala, Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Wahai Tuhan, boleh tak postponkan sikit kematian aku, sikit je. Kan? Apa? Nak buat apa? Malaikat tanya nak buat apa? Bukannya manusia tu nak pergi haji ataupun nak pergi umrah, bukannya nak peluk bini ataupun peluk suami, bukannya nak peluk cucu-cucu dan sebagainya. Tapi mereka kata apa? Mereka nak bersedekah, wa akum minas salihin. Setelah mereka bersedekah, mereka akan jadi orang-orang yang soleh. Sebab tu roh-roh yang dalam kubur tu, kalaulah mereka diberi kebenaran untuk pulang semula ke dunia, apakah amalan yang nak mereka lakukan? Mereka kata mereka nak bersedekah. Jadi masih lagi ada roh, masih lagi ada nyawa, kan? Jadi marilah kita sama-sama berinfak sebanyak-banyak mungkin, berwakaf sebanyak-banyak mungkin, kerana itu merupakan aset jaminan kita di hari akhirat kelak, insya-Allah. Okey, jadi saya juga nak lepas Datuk bagi tauliah, mungkin saya nak minta izin Datuk untuk bacakan doa buat kita punya pewakaf-pewakaf dan juga seluruh yang hadir pada hari ini keberkatan, insya-Allah. Dipersilakan Datuk. Baik, tuan-tuan yang dirahmati Allah, banyak orang minta saya ijazahkan, selalu saya buat di tempat lain dan depa rakam buat masuk dalam YouTube dan sebagainya. Jadi saya nak bagi direct depan pada tuan-tuan satu doa yang saya selalu baca, zikir yang selalu saya baca, yang saya rasa sangat baik, ya, sangat membantu kalau kita berada dalam keadaan susah dan sebagainya. Jadi tuan-tuan baca zikir ini tiap-tiap kali lepas salat dan tiap-tiap kali tuan-tuan ingin berdoa. Baik, sekarang tuan-tuan ikut saya baca supaya kita dapat talaqqi dan musyafahah bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Al-Azimul Halim. Al-Azimul Halim. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Rabbul Arshil Azim. Rabbul Arshil Azim. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Rabbus Samawat. Rabbus Samawat. Wa Rabbul Arsh. ورب الأرض ورب العرش الكريم ورب العرش الكريم. Baik, saya ijazahkan doa ini pada tuan-tuan, insyaallah mudah-mudahan dimakbulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi washabbihi ajmain. Ya Allah, Ya Rahman, kami bermohon padamu, Ya Allah, di dalam rumahmu ini, Ya Allah, pada bulan yang berkat ini, Ya Rahman, ampunlah dosa kami, Ya Allah, ampunlah dosa kedua ibu bapa kami, Ya Allah, kasihilah mereka, Ya Allah, sebagaimana mereka mengasihi kami sewaktu kami kecil, Ya Allah. Ya Allah, Ya Rahman, terimalah ibadah kami, Ya Allah, istiqamahkan kami dengan ibadah, Ya Allah. Istiqamahkan kami dengan majlis ilmu, Ya Rahman. Istiqamahkan kami dengan surau dan solat berjamaah di sini, Ya Allah. Amin. Ya Allah, Ya Rahman, berilah kekuatan, kebaikan kepada kami dan seluruh ahli jatan kuasa. Mudah-mudahan dapat mengimarahkan surah ini, Ya Allah. Amin. Ya Allah, Ya Rahman, kurniakanlah kepada kami rezeki yang barakah, rezeki yang baik, Ya Allah. Amin. Dikurniakan anak yang baik, Ya Allah. Amin. Yang soleh dan yang solehah, Ya Allah. Amin. Kurniakanlah kami keluarga yang sakinah, Ya Rahman. Amin. Ya Allah, Ya Rahman, kami bermohon padamu, Ya Allah, terimalah sedekah kami, Ya Allah. Amin. Terimalah wakaf kami, Ya Allah. Amin. Mudah-mudahan menjadi benteng kepada kami daripada api neraka, Ya Allah. Amin. Ya Allah, Ya Rahman, kami bermohon padamu, Ya Allah, kemurahkanlah rezeki kepada para pewakaf, Ya Allah. Amin. Kurniakanlah keluarga yang bahagia kepada mereka, Ya Allah. Amin. Kesejahteraan tubuh badan kepada mereka, Ya Allah. Amin, Ya Rabb. Dipelihara daripada segala wabak dan bencana, Ya Allah. Amin, Ya Rabb. Ya Allah, Ya Rahman, kami bermohon padamu, Ya Allah, peliharalah muslimin dan muslimat
di mana saja mereka berada, ya Allah, daripada segala kejahatan, daripada segala fitnah dan sebagainya, ya Allah. Berikanlah keampunan kepada mereka yang terbunuh di New Zealand, ya Allah. Mudah-mudahan diletakkan mereka bersama dengan golongan para syuhada, ya Rahman. Ya Allah, ya Rahman, berikanlah kesabaran kepada semua mangsa-mangsa yang berada di Pasir Gudang, ya Allah. Berikanlah kesihatan, kesembuhan kepada mereka. Amin. Diangkat musibah daripada mereka dan diberikan kesabaran kepada semua petugas dan sukarelawan yang membantu mereka, ya Allah. Amin. Ya Allah, ya Rahman, peliharalah Islam di Malaysia, ya Allah. Peliharalah rakyat Malaysia, ya Allah. Peliharalah Muslim di Malaysia, ya Allah. Peliharalah negara kami, ya Allah, daripada segala musibah, balak, bencana dan petaka, ya Allah. Kekalkanlah keamanan, kemakmuran, kebahagiaan kepada kami, ya Rahman. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Inna wa minkum taqabbal ya